Assalamualaikum guys, welcome back Serasa aku, aku tak pernah cover apa-apa isu yang berkait dengan semboyan sebelum ni Kalau ada pun bukanlah jadi tajuk utama Cumanya macam CPCP macam tu Untuk siapa yang tak tahu, semboyan ni merupakan satu badan NGO Yang bantu individu-individu yang ditindak Sebagai contoh, kena scam, pinjam duit alung dan sebagainya Pinjam duit alung tu maksudnya dia pinjam Lepas tu, uh, alung tu datang, duk ugut-ugut semua tu So, semboyan lah datang tolong settlekan semua lah Macam mana nak bayar and stuff like that Orang nak tuntut hak pun, orang yang akan turun padang untuk bantu selesaikan masalah ni. Dalam kisah yang berlainan, pada 3 Disember 2024, satu kapal kargo iaitu Malaysia Star terbakar masa buat pelayaran dari Port Kelang nak ke Kota Kinabalu. Dekat dalam kapal kargo tu, diorang ada bawa 1517 buah kenderaan. Kiranya kenderaan tu semua nak transport pergi ke Kota Kinabalu lah. So, bila kata jadi musibah dekat kapal tu, makanya diorang pun patah balik. Yang mana sebahagian besar kenderaan yang dibawa dekat kapal kargo tu berada dalam keadaan selamat. Dan pihak perusahaan kapal simpan kenderaan tu semua dekat kawasan parking dekat Port Kelang. Dan dekat sinilah bermulanya masalah yang mana pihak pihak semboyan dan pihak perkapalan ni bertembung bila kata ada sebahagian dari kereta-kereta yang berada dekat kargo ni kapal kargo ni sebenarnya diorang tak ada insurans insurans pelayaran kalau tak ada eksiden macam yang berlaku dekat kapal kargo Malaysia Star ni Kau tak ada insurans tu pun tak apalah Kira macam kau selamat lah walaupun benda tu satu kesalahan Dan sekarang ni pihak pengurusan kapal nak kena bayar kos perkhidmatan penyelamat laut Lepas berlaku peristiwa hari tu Makanya kos tu terpaksalah pihak syarikat kapal tu Syarikat perkapalan tu dan juga pemilik kenderaan kena tanggung half-half Yang mana benda tu katanya termasuk dalam polisi pasukan penyelamat Jadinya untuk make sure yang owner kenaan bayar kos tersebut dekat pihak pengurusan kapal yang mana aku difahamkan maaf kalau tersilap setiap owner kena bayar 60% dari harga kereta masing-masing Sebab -masing. boleh release hari ni tiba-tiba pihak perkapalan datang cakap tak boleh release Kalau kami bayar 60% kerugian kapal kalau harga kereta tu RM30,000, kau kena bayar dekat syarikat perkapalan tu sebanyak RM18,000 tapi yang pasti tuntutan dari syarikat perkapalan ni timbulkan rasa tak puas hati pemilik kenderaan yang mana dorang tak setuju untuk bayar jumlah sebanyak tu dan aku difahamkan memang ada beberapa sesi rundingan untuk capai kata putus antara owner kenderaan dan juga pihak pengurusan kapal tapi tak berjaya untuk dapatkan keputusan sampailah sebahagian dari owner kereta ni cuba untuk dapatkan bantuan semboyan ini bukan isu biasa tuan Syarikat ECN ni syarikat Jepun tuan Meeting semalam Meeting yang tidak ada langsung Hala tuju MOT tak benarkan Yusof Azmi untuk hadir Dan dekat sinilah bermulanya drama kedua Drama dia ialah Syarikat Perkapalan Malaysia Star Pergi buat laporan pada pihak berkuasa Bila kata 28 kenderaan customer Yang katanya tak ada insurans tu Dah dibawa keluar oleh sekumpulan lelaki Yang mana ini apa yang dikatakan oleh wakil syarikat Dengan duka citanya kami ingin memaklumkan kepada semua orang awam bahawa seorang individu yang dikenali sebagai Yusuf Azmi dan kumpulan aktivis yang dikenali sebagai Semboyan Malaysia menceroboh masuk ke dalam fasiliti penyimpanan itu dan mencuri sejumlah kenderaan yang belum dikenal pasti. Tindakan ini adalah satu perbuatan jenayah yang melanggar hak undang-undang pemilik kapal dan adalah suatu tindakan yang tak patut. Laporan polis sudah dibuat terhadap Yusuf Azmi dan kumpulan aktivis Semboyan Malaysia insiden ni katanya berlaku pada 13 Mac 2025 pukul 12 tengah-tengah hari dan pihak berkuasa dah pun buka kertas asatan dekat bawah seksyen 448 atas kesalahan menceroboh kawasan orang lain. Cuma macam mana pun pihak semboyan yang diwakili oleh Yusuf Azmi menafikan pasal dawaan syarikat perkapalan tu yang mana dia kata. Saya difahamkan sebelum ni terdapat lebih seribu kenderaan ditahan dan ratusan pemilik dah pun buat laporan polis tapi tak ada tindakan diambil. Syarikat pula tetap dengan pendirian menuntut bayaran 60% daripada pemilik kenderaan yang tak ada insurans. Kami bukannya dah adakan perbincangan dengan syarikat terbabit malah dengan Kementerian Pengangkutan dan pihak pelabuhan utara dengan syarikat diarah untuk menyerahkan semula kenderaan kepada pemilik. Berikutan tu, ramai bangsa ni datang kepada kita iaitu Semboyan Malaysia buat aduan dan meminta bantuan. Kita kemudian minta penjelasan pihak syarikat bersama surat kebenaran menyimpan kenderaan daripada agensi yang berkaitan. Tapi pihak syarikat gagal berikan bukti Dan permintaan kita untuk diadakan pertemuan Antara syarikat dan pemilik kenderaan juga ditolak So kiranya sekarang ni Memang betul lah geng seboyan terlibat Dalam usaha untuk keluarkan kereta Yang disimpan oleh syarikat perkapalan tersebut Tapi ikutkan penjelasan semboyan Ada sebab kenapa diorang buat macam tu oh. kalau kata kita dengar penjelasan daripada Yusuf Azmi, diorang dah pun pergi buat reference ataupun dah pergi tanya dekat ministry dah pergi tanya dekat apa syarikat perkapalan dekat bukan syarikat perkapalan lah Uh, dah tanya dah dekat kat jabatan perkapalan dekat Port Klang tu dan syarikat perkapalan ni diminta untuk keluarkan kenderaan-kenderaan yang ditahan tu Wallahu alam lah cumanya bersebab ataupun tak adakah perkara ni dibolehkan ikut undang-undang untuk bagi faham situasi yang berlaku ni aku nak bacakan kenyataan dari influencer Facebook Alif Ahmad baru-baru ni dimaklumkan yang kanda dan semboyan dah pecah masuk gudang yang disewa oleh syarikat perkapalan untuk ambil kereta-kereta yang disita sebab tak bayar GA Menurut undang-undang beretim lah Secara undang-undang Perbuatan tersebut adalah kesalahan jenayah Yes, memang salah Sebab dalam keadaan hak dan juga kuasa di tangan mana-mana pihak kita tetap tak boleh ambil kembali tanpa kebenaran pemegang hak ataupun mahkamah sebagai contoh kalau kata PBT rampas ataupun tahan barang-barang meniaga kita boleh ke kalau kata kita pergi sebu gudang PBT dan ambil semula barangan kita polis atau JPJ rampas atau sita kereta dan juga motor kita kita masuk ramai-ramai dekat gudang tu lepas tu kita sebu kita bawa keluar sebab kita ada receipt kita ada lesen eh kita ada lesen pula kita ada grant ya yeah, aku faham alasan mereka kata ditipu ejen Jadi ejen lah bayar Mereka nak guna untuk hidup Kenapa nak tahan hak mereka Atau mungkin Diorang nak ambil dulu Nanti lawanlah kat mahkamah Diorang pun nak hidup Nak pakai Tapi Bagaimana pula hak mereka yang ikut undang-undang Jika perbuatan ni dilepaskan Adakah selepas ni Rakyat Malaysia hanya perlu sebu ramai-ramai je Kemudian Petikaikan je undang-undang yang ada So dekat sini sebenarnya Nak tuding jari dekat sesiapa pun susah sebab masing-masing sebenarnya ada masalah dan akarnya dekat sini based on apa yang orang cakap ejen punya punca sebab tak include insurans dekat dalam proses hantar kenderaan ikut kapal jadi benda ni dia merebak sampai jadi macam ni sekali ejen buat kita macam ni orang pun cakap orang ada hikmat inspection insurans perkhidmatan custom tapi hari ni apa yang ejen cakap semua tak ada. Marketing tu semuanya tipu. Cakap kapalan pun, kita nak tahu juga. Masa kenderaan ni semua masuk ke dalam kapal tu, tak check ke insurans kapal tu aktif ataupun tak? Tapi misal katalah prosedur tu tak ada. Misal kata, aku tak tuduh prosedur tu tak ada eh. Misal kata, bukan ke bermaksud yang syarikat perkapalan ni kena tanggung juga kerugian sebab gagal ikut SOP? Jadi kenapa nak kena minta sampai 60% daripada harga kenaan tu? Ya betul, syarikat perkapalan dengan owner kena tanggung, masing-masing kena tanggung tanggungjawab apa kena bayarlah benda tu semua kan. Tapi bila kata ada contoh-contoh eh ada kegagalan dekat SOP korang sepatutnya benda ni korang jadikan sebagai satu pengajaran dan untuk bahagian owner kenderaan pun korang ambil sikit lah janganlah ambil sampai 60% ini kalau kata SOP tak ada eh contoh contoh sakit oh kalau kata harga vehicle kenderaan tu RM100,000 Daripada elok kau punya shipping tu dalam RM2,000 ke RM5,000 je lebih kurang Tak pasal-pasal tiba-tiba kau kena bayar RM60,000 Jadinya mungkinlah dengan ideologi macam ni Pihak semua yang rasa perbuatan diorang ni Walaupun bukan satu perbuatan yang ikut undang-undang Tapi satu perbuatan yang perlu dibuat Tapi macam mana pun salah tetap salah lah Cuma kita biarkanlah pihak berkuasa yang sesak-sesak perkara ni Yang mana macam aku cakap tadi Pihak berkuasa memang dah buka kertas siasatan Dan kita tunggu je lah Update ataupun hasil siasatan, siasatan pihak berkuasa Cuma macam itulah lebih kurang kronologi pasal apa yang berlaku InsyaAllah kalau kata ada update yang terbaru Aku akan kongsikan dengan korang Cumanya soalan dekat sini Apa pandangan korang? Betul tak apa yang dibuat oleh semboyan tu? Cuba korang share korang punya pandangan korang dekat ruangan bawah ni Dan akhir kata pepantun, Pergi pantai Tangkap ketam Boleh buat juadah berbuka Masuk rumah bagi salam bukan rembat ikut suka dan kalau korang suka konten dia dalam channel ni please consider to subscribe guys so thank you very much for watching and have a nice day Assalamualaikum